Jumpa lagi, saya Ibtisam Muhammad Raduan, pengacara TV PSS TVTM 2, Stema 2 Besut Terengganu. Pada hari ini diadakan sambutan Hari Kemerdekaan Peringkat Sekolah di SK Tengku Mahmud 2. Sempena sambutan Hari Kemerdekaan pada hari ini, sekolah saya telah mengadakan perarakan. Jom kita saksikan. Sahaja untuk kali ini, TV PSS TVTM 2, pencetus inovasi masa kini.